Ya. Ini kalau lukis, ini ajar macam mana nak lukis rambut. Nanti kau dah set dengan dia punya volume. Dan ni, kalau kau tengok balik gambar yang kau tu, rambut dia, sekarang ni dia punya volume rambut ni kau tak ada set. Kau kena ada set. Kau kena buat dia ada volume. Sebab dia rambut tu banyak kepuk-kepuk kan. So kau kena buat kepuk. Jadi rambut dia tak pasti dia akan ada. So bahagian sini dia akan jadi gelap kan. Yang benar-benar gelap. Dia tahu turun sini ni ada kena ada. Dia dah. Dah. Kita coba lah. Makin bawah. Jangan start dekat batas, kau start daripada bawah. Jadi ni. Nampak tak dia punya ni volume kan? Dah tengok. Ini kau dalam laki tak apa? Nampak? Nanti dia ada dia punya volume ni. Nampak? Atas bawah tu tak ada masalah. Kan? Ini yang atas ni. Kau kena daripada bawah. Nampak? Yang ni kan? Itu dah dengan sini baik. Wah, ini belah atas ni, nak dapatkan dia ni. Ini yang sini. Apa ni sama? Mak, kan? Betul kau akan kemaskan lah. Kasi dia terlalu nampak sangat dia jet lah. Lepas tu bila rambut orang ni dah orang ada blonde, ada apa kan. So kau kena ini cara tu. Ini sama tak? Ini teknik sama. Ini untuk rambut orang-orang blonde lah. Kan? Baik. Nampak tak? Sama. Ikut dia balik. Ikut dia balik. So dia nampak bawang sikit. Dia ambil coklat. Sebab orang ni semata-mata dia pun tak boleh lah. Dia kena ada campur coklat tu. Ikut dia balik. Dia simpan kan? Ikut balik. Yang last call. Rambut sini kan ada keluar anak rambut. Ini dengan anak rambut. So, rambut dia nampak lagi hidup lah. Jadi. Okay. Nampak? Next time buat dia dulu.